Kumpulan Facebook yang menawarkan penjualan buah pinggang sejak Disember 2022 dengan harga mencecah RM500,000 bagi sebelah organ itu gaib selepas pendedahan FMT. Berdasarkan pemerhatian, kumpulan FB menjadi penderma buah pinggang yang mempunyai seramai 695 ahli tidak lagi boleh diakses apabila laporan mengenainya disiarkan Isnin lalu. Menerusi jawapan balas diberikan kepada FMT, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia memaklumkan tiada aduan berkaitan penjualan organ dalam talian pada 2022 dan 2023. Bagaimanapun, pihaknya menerima dua aduan pada Julai lalu dan sedang dalam penelitian SKMM untuk tindakan selanjutnya. Pada 5 Ogos lalu, FMT melaporkan pakar perubatan menggesa kerajaan menyiasat penjualan buah pinggang berharga hingga RM500,000 di media sosial. Bekas pengarah kesihatan Pahang, Dr. Zainal Omar berkata, beliau bimbang melihat periklanan penjualan salah satu organ terpenting badan itu dibuat tanpa kawalan dan terbuka.